Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, kita sambung dengan lecture kita, The Volume of Parallel Pipe and Tetrahedron. So, kita dah tengok sebelum ni, dua application yang kita dah tengok sebelum ni. Kita tengok projection dan juga scalar projection, vector projection dan scalar projection, dan juga kita juga dah tengok area of triangle and parallelogram. So, untuk hari ini kita akan tengok application of vector. Ada lagi 3 application yang akan kita belajar. So, yang pertama adalah the volume of parallel pipe and tetrahedron. Okay, so yang pertama sekali adalah volume of parallel pipe dan juga tetrahedron. So, what is a parallel pipe? So, parallel pipe adalah satu parallel pipe adalah satu bentuk yang mana terhasil daripada 3 vektor yang menghubungkan satu point. So, perhatikan bahawa dalam gambar rajah tersebut, kita dapat lihat bahawa terdapat 3 vektor. Yang pertama vektor A. So, ni adalah vektor A. Vektor B dan juga vektor C. So, 3 vektor ini kalau kita hubungkan garis-garis antara setiap vektor ini, maka kita akan dapat satu parallel pipe. So, kita akan dapat satu macam kubik lah, kotak kubik. So, bila kita hubungkan ketiga vektor, maka kita akan dapat satu kotak kubik macam ni lah. And then, menggunakan formula yang diberi, kita boleh dapat volume bagi parallel pipe ni. So, yang bentuk yang terhasil daripada 3 vektor ini, so kita panggil parallel pipe. Dan volume untuk parallel pipe ni, kita boleh dapatkan volume menggunakan scalar triple product. So, volume bagi parallel pipe diberi oleh formula yang berikut. V equal to vector A dot B cross C. And then whatever value kamu kena ambil modulus lah. Sebab kalau kita dapatkan dot product ni, of course kita akan dapat dalam bentuk numbers lah. Yang pertama sekali kamu kena buat B cross C. B cross C maksudnya kamu kena ambil vektor B cross C. So kamu akan dapat satu vektor, iaitu satu vektor normal lah terhadap vektor B cross C. And then bila kita dot productkan dengan A, maka vector dot product kita akan dapat scalar lah, satu bentuk number. So number itu whatever dia positif ataupun negatif. So bila kita letakkan modulus, kita akan dapat positif lah. So number yang positif itu adalah dia punya volume. So boleh juga selain daripada kamu nak buat dot product A dot B cross C, kamu juga boleh A cross B ya. So boleh buat juga sebagai A cross B, kemudian darabkan dot product dengan C. So ada 3 benda lah yang kamu boleh buat. Yang pertama, untuk dapatkan volume A dot B cross C, ini juga sama dengan B dot A cross C ataupun sama dengan C dot A cross B ya. Sekejap. C dot A cross B. So, salah satulah. 1, 2 ataupun 3 formula ni kamu boleh guna. So, bila kita nak dapat, macam mana kita nak buat A dot B cross C? So, kamu tak perlu buat satu-satu. Tak perlu nak ambil B cross C dahulu, kemudian dapatkan satu vektor, kemudian baru dapat darabkan dengan A. So, tak perlu nak buat proses macam tu. Apa yang kamu boleh buat adalah kamu gunakan determinant bagi matrik. So, bila kita ada A dot B cross C, so yang pertama sekali kamu dapatkan satu determinant. So, vektor yang pertama yang di atas sekali kita letak A. So, kita ada A1, A2, A3 ataupun AX, AY, AZ.
So kita ada volume equal to, so A in X direction, A in Y direction, A in Z, letakkan line atas sekali. Kemudian kita ada yang number 2 adalah B, so letakkan B kat tengah-tengah. So B in X direction, B in Y direction, B in Z direction. Dan C yang terakhir, C in X, C in Y, dan C in Z direction. So now, bila kita dah ada semua macam ni, maka kamu calculate lah dia punya determinant. So untuk dapatkan determinant, boleh gunakan mana-mana row atau column. For example, kita nak gunakan row yang pertama. So yang ini positif, negatif, positif. So kita akan dapat AX, darabkan dengan matrik BY, BZ, CY, CZ. Tolakkan dengan AY, so darabkan dengan matrik BX, BZ, CX, CZ. Dan tambah AZ. So kita dapat BX, BY, CX, CY. Kemudian number yang terakhir tu sama ada positif ataupun negatif sebab kita letakkan sign modulus, maka kita kena ambil positif value lah. Kalau kita dapat negatif 5, maka volumenya adalah 5, positif 5. Okay, what happen kalau kita darab-darab semua sekali ni, kita darab vektor A, vektor B, vektor C, so kita dapatkan determinant. Determinant sama dengan kosong. Last kali kita calculate determinant, kita dapat semua determinant sama dengan kosong. So jika kita dapat sama dengan kosong, maka bermaksud semua vektor yang kita ada itu adalah berada pada satu satah yang sama. Satah maksudnya satah kita ada 3 kan. Kita ada X, kita ada satah X, kita ada satah Y, dan juga kita ada satah Z. So ini X, ini Y, ini Z. So sepatutnya vektor yang kita nak, satu vektor berada pada satah X, satu vektor berada pada satah Y, satu vektor berada pada satah Z, satah 3. Kalau kita dapatkan kita dapatkan scalar triple product sama dengan kosong, maksudnya ketiga-tiga vektor tu mungkin berada semua pada satah Z, mungkin semua pada satah Y, ataupun mungkin semua pada satah X. So itu yang terjadi kalau kita dapat sama dengan kosong. Okey, yang seterusnya adalah volume of tetrahedron. Tetrahedron maksudnya volume itu adalah separuh daripada, bukan, 1/6 daripada parallel pipe. So parallel pipe yang kita dapat tadi, so volumenya adalah 1/6 daripada volume parallel pipe. So kamu dapatkan volume parallel pipe, so jika kita nak volume tetrahedron, maka kita bahagi dengan 6. So dapatlah volume untuk parallel pipe. So formula ataupun boleh tulis sebagai V equal to 1/6 A dot B cross C. So modulus ni maksudnya whatever value yang kita dapat, kita kena jadikan value itu sebagai positif lah. Sebab volume kita nak calculate volume, melibatkan volume. Let's see some example daripada tutorial. So saya dah copy dalam bentuk new folder. So ini adalah tutorial soalan number 12. So 12B, find the volume of parallel pipe whose edges are represented by vector P, Q, and R. So kita nak dapatkan volume bagi parallel pipe ni, di mana edges dia punya sisi-sisi dia adalah diberi oleh vektor P, Q, R. So vektor P, Q dan juga R. So dapatkan kita punya volume. So untuk dapatkan volume bagi parallel pipe, so apa yang kamu kena buat adalah volume equal to P dot Q cross R. And then kita moduluskan value ini. Ataupun mungkin kamu nak buat Q dot P cross R. Ataupun mungkin kamu buat R dot P
P cross Q. Ini pun boleh salah satu lah. Salah satu So kita ikut kita ikut susunan lah P dot Q cross R. So saya padam lagi dua ni. So dapatkan volume P dot Q cross R. So dapatkan determinant bagi vektor ini. So yang pertama sekali vektor P. So 2, negatif 3, 4. Vektor Q 1, 3, negatif 1. Dan vektor R 3, negatif 1, 2. Next, kita calculate lah kita punya determinant. So, saya gunakan row yang atas sekali. So, let's say we take yang atas ini So, kalau kita gunakan yang atas ni, maka sini jadi positif, negatif, positif. Okay, so yang pertama sekali kita ada positif 2. So, 2 darabkan dengan metrik 3, negatif 1, negatif 1, 2. Kemudian kita ada tolak 3, negatif 3. So, 1, negatif 1, 3, 2, tambah 4. 1, 3, 3, negatif 1. So, selesaikan determinant ni. 2 darab 3 darab 2, 6. 6 tolak 1 kan. 6 tambah tolak 1. Tolak 3 so jadi tambah 3. 1 darab 2, 2. 2 tolak 3. So 2 tambah 3. Tambah 4. 1 darab negatif 1. Negatif 1 tolak 3 darab 3. 9. So 2 darab 5, 6 tolak 1. 5. Tambah 3 darab 2 tambah 3. 5. Tambah 4 darab negatif 1 tolak negatif 9. Negatif 10. So 2 darab 5. 10. Tambah 15. Tolak 40. So 25 tolak 40. Negatif 15. Negatif 15. Dan jangan lupa bahawa saya katakan bahawa yang volume ni kita kena ambil modulus kan. Value modulus. Maksudnya volumenya adalah 15 lah. Positif 15. So negatif value akan jadi positif sebab kita nak volume itu positif. So semua volume adalah positif ataupun boleh tambah sebagai unit to the power of 3 So ini adalah volume. Volume bagi parallel pipe menggunakan scalar triple product. So kalau soalan itu ada tambahan dia nak volume of tetrahedron, so maka kamu bahagilah dengan 6. So 15 per 6 kalau volume of tetrahedron VT. So 15 per 6 unit Q. Okey, sambung yang seterusnya. Application yang seterusnya adalah equation of plane ataupun equation bagi satah. So, let P equal to point, satu point dalam plane S and N is a normal vector to the plane S. So, P ataupun point P adalah X, Y, Z. So, point P ni berada dalam satu plane. Dan N adalah normal vector to the plane S. So, bayangkan bahawa kita ada satu plane. So, saya lukislah satu satah. Let's say kita punya plane ni landai saja. So, ini plane ni namanya plane S. And then, kita ada satu point P dekat sini. And N is a normal vector. So, normal vector sudut ataupun sudut yang dibuat oleh vektor N ini terhadap plane ni mestilah 90 darjah. So, ini kita panggil sebagai normal vector.
So katakan kita ada satu lagi point namanya point P1. So point ini nama point P1. Dan point P1 ni adalah arbitrary point. Arbitrary point maksudnya mana-mana saja point lah. Let's say point kita katakan X1, Y1, Z1 in the plane S. Then untuk dapatkan equation bagi plane ni, so bila kita nak dapat equation, whatever value ataupun whatever point yang kita nak dalam satu plane ni, mungkin ada value yang kita nak, katakan kita nak any value on the point, kita kena ada equation lah. So nak dapatkan equation bagi plane ini, so apa yang kita kena buat adalah kita kena dapatkan vektor P1, P1P dot N. So bila kita buat P1P dot N, of course, bila kita dapatkan satu vektor, so vektor P dan juga vektor P1, kedua-duanya berada dalam plane S ni. So bila kita dapat vektor P1P, so vektor ini dan kita darabkan dengan normal vektor N, maka hasilnya dot produknya mestilah sama dengan kosong. So P1 P dot N mesti sama dengan kosong. Then kita expresskan P1P. So P1P kita ambil point P tolak P1 lah. Point P tadi X, Y, Z. So point P1 adalah X1, Y1, Z1. So X minus X1, Y minus Y1, Z minus Z1. Dotkan dengan vektor normal tadi. Let's say vektor normal adalah kita ada vektor A, B, C. So bila kita dot produkkan dengan A, B, C, maka kamu kena tambah semua lah. Kamu ambil X1, X minus X1 darab A tambah Y minus 1 darab B tambah Z minus Z1 darab C. So sama dengan kosong. So solving this equation, so kembangkan equation ni. So darablah A darab X tambah dengan A darab X1 tambah BY tambah BY1 tambah CZ minus CZ1. So selesaikan, kita akan dapat satu equation. Equation diberi adalah equation bagi plane tersebut. So equation ini adalah equation bagi plane. So now bila kita dah ada equation, maka sebarang point ataupun sebarang titik dalam plane ni kita boleh dapatkan lah. Kita boleh cari whatever point yang kita nak ataupun vektor yang kita nak dalam plane. Okay, lihat example number 21. Find an equation of the plane through the point 3, 1, 3 minus 1, 7 with normal vector n 4 to 5. So mungkin saya lukis satu plane. Bulat lah. Sorry. So katakan ini satu plane. And then kita ada satu point dalam plane ni. Katakan point ni adalah point P. So 3, negatif 1, 7. Then dalam plane ni ada satu vektor yang normal. Maksudnya vektor normal ni dia akan bersudut 90 darjah, 90 degree. So vektor normal ini 4, 2, 5. So perhatikan tulisan saya. Kalau kita ada sharp corner macam ni, so ini maksudnya vektor lah. Kalau kita ada rounded corner macam ni, maksudnya dia adalah satu point. So kita nak dapatkan equation of the plane. So apa yang kita perlu buat adalah, let's say kita ada another point kat sini. Arbitrary point lah, mana-mana saja point yang kita nak. Katakan point ni adalah Q. So dapatkan vektor PQ. And then kita dot product dengan vektor N. Dan mesti sama dengan kosong. So katakan Q ni arbitrary point. Maksudnya mana-mana saja yang kita nak. So X, Y dan juga Z. So bila kita nak dapatkan vektor PQ, maka kita nak ambil Q tolak P. So kita boleh buat untuk dapatkan equation bagi plane tersebut. Kita ada vektor PQ dot N mesti sama dengan kosong. So Q adalah any point on the plane dan through point 3 minus 1, 7. So vektor PQ kita ambil
vektor Q tolak vektor P. So Q, X tolak 3, Y tambah 1, Y tolak 1 So Z tolak 7. Dot produk dengan vektor normal iaitu 4, 2, 5. Hasilnya mestilah sama dengan 0. So expand this one. So bila kita dot produk maksudnya X darab dengan X tambah Y darab dengan Y tambah Z darab dengan Z. So 4 darab X tolak 3 tambah 2 darab Y tambah 1 tambah 5 darab Z tolak 7. So expand this one. Kita akan dapat 4X plus 2Y plus 5Z minus 45 equal to 0. So ini adalah equation untuk plane kita tadi. So this one is the equation of the plane. So saya kembali balik kepada tutorial. Sebab tak ada exercise dah ni. So kita boleh tengok terus exercise untuk tutorial. So soalan untuk equation of the plane adalah soalan 15. Okey, perhatikan soalan 15. Find an equation of the plane that pass through the point P 132, point Q 3 minus 1 6 and R 5 2 0. So find the equation of the plane that pass through the point P, Q and R. Okay, so soalan ni nampak macam lain daripada yang kita buat. Sebelum ni, apa yang kita buat adalah kita ada equation, kita ada satu plane. And then, dalam plane tu, kita tahu normal, vektor normal. Katakan vektor normal adalah A, B, C. And then, kita ada satu point. Biasanya, yang kita buat tadi, kita ada satu point P. So, apa yang kita nak buat adalah, nak dapatkan equation plane ni, katakan point P ni adalah X1, Y1, Z1. And then apa yang kita buat adalah kita ambil mana-mana saja point yang kita suka. Let's say kita katakan ada satu point Q, where the point Q arbitrary point. So X, Y, Z. Kita dapatkan vektor PQ. Kita dot produk dengan vektor N, normal. Sebab normal ini adalah 90 darjah. So, bila kita normalkan, dapatkan dot produk dengan satu yang bersudut 90 darjah, vektor normal, kita dapat kosong. Tapi, soalan untuk A ni, kita tak diberi vektor normal. So, there are no vector normal in the equation. Dia bagi soalan, dia suruh kita cari equation of the plane that pass through the point P. So, diberi point P, point Q dan juga point R. So, macam mana kita nak dapat equation of the plane? Sebab kita tak ada normal vector. Kita ada 3 point. So, kita ada point P. So, saya lukis balik apa yang kita ada. Yang kita ada adalah satu plane. Satu satah. And then dalam plane ini kita ada point P. Point P adalah 1, 3, 2. Kita ada point Q. Point Q 3, negatif 1, 6. Randomly lah saya letak point R. Kita ada 5, 2, 0. So now dapatkan equation of the plane. So yang pertama sekali untuk dapatkan equation of the plane, kita kena define dahulu what is vector normal bagi plane ni. Diketahui bahawa tiga-tiga point ni, point P, point Q dan point R memang duduk dalam plane ni. So cara nak dapat vector normal adalah kita boleh refer ataupun kita boleh semak balik chapter-chapter yang belakang. Untuk cross product,
sekiranya kita ada 3 vektor, vektor P, vektor Q, 3 point, vektor point P, Q, R. So kita boleh dapat satu vektor, vektor PQ, and then another vektor, vektor PR. So kedua-duanya dihubungkan kepada point P. So kita ada point P sebagai titik initial point. So kita ada PQ dan juga vektor PR. So bila kita dapatkan cross product between PR dan juga PQ. So kalau saya dapatkan satu vektor PR, saya cross product dengan vektor PQ, maka apa yang saya dapat adalah satu vektor normal. Vektor normal yang saya dapat mestilah ke atas ataupun ke bawah lah. According sama ada saya nak dapat PQ darab PR atau PR dapat PQ. Tapi akan dapat satu vektor normal lah. Tak kisah vektor normal ni ke atas ataupun ke bawah. Tapi yang pasti bahawa sudut dia mesti sama dengan 90 degree. So, in order to get a normal vector, you can find the cross product between two vectors. So, apa yang kita kena buat adalah kita kena define dahulu vektor PR. Kita kena define vektor PQ. And then kita kena dapatkan cross product between PR dan juga PQ. So, ini adalah vektor N. So, dapatkan vektor N dengan cara kita buat cross product between vektor PR dan juga vektor PQ. Okay, so define vektor PR. So, untuk dapatkan vektor PR, apa yang kita buat adalah R tolak P. So, R adalah 5, 2, 0 tolak P. P 1, 3, 2. Okay, so 5 tolak 1, 4. 2 tolak 3 sama dengan negatif 1. 0 tolak 2, so negatif 2. So, ini adalah vektor PR. Vektor PQ, so Q tolak R. Q sama dengan 3, negatif 1, 6. Tolak dengan vektor vektor R, vektor P, 1, 3, 2. So, saya akan dapat 3 tolak 1, 2. Tolak 1, tolak 3, tolak 4. 6, tolak 2, 4. Okay, kita check balik ya. 3 tolak 1, 2. Tolak 1, tolak 3, tolak 4. 6 tolak 2, 4. Okay, so kita ada PR. And then PQ. So, kita dapatkan lah. So, saya buat ikut susunan lah. So, kita ada P, kemudian QR. So, saya buat PQ cross PR. PQ cross PR. Ikut susunan lah. So, kalau PQ cross PR, maksudnya PQ di atas lah. So, kita ada I, J, K. PQ kita ada 2, negatif 4, 4. PR kita ada 4, negatif 1, negatif 2. Kalau kamu buat PR cross PQ, kamu juga akan dapat vektor normal. Cuma sign dia akan terbalik lah. Dia mungkin jadi sign yang terbalik daripada PQ cross PR. Tapi tak ada masalah sebab vektor yang kamu dapat tu pun sudut dia 90 darjah juga. Cuma dia menghala ke bawah. So kita dapatkan hasil cross product ni. So vektor yang terhasil adalah I. So kita dapat negatif 4, 4, negatif 1, negatif 2. Tolak J. 2, 4. 4, negatif 2. Tambah K. 2, negatif 4. 4, negatif 1. So I. Negatif 4 darab negatif 2, 8. 8 tolak 4. So 8 tambah 4 tolak J. Negatif 4 tolak
4 kali 4, 16. Tambah K, negatif 2, tambah 4 kali 4, 16. So, tolak 16 tambah 16 lah. So, kita akan dapat 8 tambah 4, 12I. Tolak 4, tolak 16, tolak 20, tolak, tambah 20J. Tolak 2 tambah 16, so tambah 14K. So, vektor yang ada adalah 12I tambah 20J tambah 14K. So, normal bagi vektor ini adalah 12, 20, 14. So, ini adalah vektor normal. 12, 20, 14. So, ini adalah vektor normal bagi satah ataupun plane tersebutlah, plane S. Namakan plane ni plane S. And then, now kita dah ada satah. Kita dah ada normal bagi plane tersebut. So, saya lukis balik lah. So, vektor normal tadi 12, 20, 14. Kemudian kita ada point P, kita ada point Q, kita ada point R. 3 point ini berada dalam satah tersebut lah. Kemudian barulah kita boleh dapatkan equation of the plane. So, cara nak dapat equation of the plane, you can take mana-mana sahaja point yang kita nak lah. Let's say kita nak point P. So, point P berada dalam plane tersebut. And then kita ambil any arbitrary point yang kita nak. Let's say arbitrary point ni adalah S. So, S adalah X, Y dan juga Z. Mungkin kita nak hubungkan vektor PS. So, kita boleh buat vektor PS dot dengan N sama dengan kosong. Ataupun mungkin kamu nak buat vektor QS dot dengan N sama dengan kosong. Ataupun mungkin R, vektor RS, kita dapatkan dot produk dengan N sama dengan kosong. So, boleh guna mana-mana vektor. Ataupun mungkin dalam plane ini, selain daripada kita guna point P, Q, R dan juga arbitrary point X, Y, Z. So, dalam plane ini, ada satu point di mana kita ada X equal to 0, Y equal to 0, Z equal to 0. So, kedudukannya kat mana kita tak tahu, tapi dalam plane ni akan ada satu point. Plane ini dia akan ada satu lokasi di mana ketiga-tiga value X, Y, Z equal to 0. Let's say point ni is T. Katakan point ni adalah T. So, kamu juga boleh dapatkan vektor TS dot N equal to 0. So, untuk mudahkan kita punya equation kita, let's say kita ambil vektor TS. So, vektor TS, maka vektor TS adalah S tolak T. So, S tadi X tolak kosong, Y tolak kosong, Z tolak kosong, dot produk dengan vektor normal 12, 20, 14 sama dengan kosong. So, X tolak kosong darab dengan 12. So, 12 darab X tolak kosong tambah 20 darab Y tolak kosong tambah 14 darab Z tolak kosong. So, kita akan dapat 12X tambah 20Y tambah 14Z sama dengan kosong. So, simple equation of the plane. So, ini untuk soalan 1A. 15A.
So kita dah dapat solution untuk equation untuk soalan A. Find an equation of the plane. Okay, kita tengok soalan 15B. Find an equation of the plane that pass through point G 24 negative 1 with normal vector 2, 3, 4. So untuk soalan B, so kita ada equation, kita ada satu plane. Normal vector adalah 2, 3, 4 and then kita ada satu point G. Dia punya point adalah 2, 4, negatif 1. So 2, 4, negatif 1. So macam ni lah. 2, 4, negatif 1. So dapatkan equation bagi plane ini. So equation ni senang lah. So untuk dapatkan equation bagi plane ni, let's say kita ambil mana-mana saja arbitrary point. Katakan point di sini adalah point arbitrary point H. H adalah X, Y, Z. Maka dapatkan vektor GH. So vektor GH dotkan dengan vektor normal. So sini katakan normal 2 lah, N2. Yang equation yang pertama N1 Kita bezakan dua-dua equation ni. So kita ada dua equation normal N1 dan juga N2. So darabkan dengan N2 mesti sama dengan kosong. Okay, so GH, H tolak G ya. X tolak 2, Y tolak 4, Z tolak 1. So Z tambah 1. Dot product dengan N2, 2, 3, 4 sama dengan kosong. So 2 darab X tolak 2 tambah 3 darab Y tolak 4 tambah 4 darab Z tambah 1 sama dengan kosong. So kita ada 2X tolak 4 tambah 3Y tolak 12 tambah 4Z tambah 4 sama dengan kosong. So simplify this one. So 2X tambah 3Y tambah 4Z. So tolak 4 tolak 12. Tolak 4 tambah 4 kosong. Tolak 12. So tolak 12 sama dengan kosong. So ini solution untuk yang B. Sini solution untuk yang A. So kita ada dua solution, A dan juga B. Okay, yang seterusnya, kita tengok balik soalan. Find the angle between plane in A and B. So untuk C, kita nak dapatkan sudut di antara plane A dan juga plane B. So plane A tadi, yang kita dah calculate lah untuk A ya. So macam mana kita nak dapatkan sudut di antara dua plane? Okay, saya tambah satu lagi page. So untuk C, how to get macam mana kita nak dapatkan sudut ataupun kita nak ukur sudut di antara dua plane. So kita ada plane A, let's say dia macam ni, and plane B macam ni. So macam mana kita nak dapatkan sudut? So cara nak dapatkan sudut adalah kita compare dia punya normal. So ini plane ini, so mungkin normal dia yang ini N1, yang ini mungkin normal dia sini N2. So kalau kita rapatkan dua-dua plane ni, so hasilnya adalah so normal untuk plane 1, ini adalah normal untuk plane 2. So sudut ataupun degree angle between two plane adalah sama juga dengan angle between two normal plane lah. So ini adalah sudut dia. Okay, so macam mana kita nak dapatkan sudut bagi theta? So kita kena tahulah vektor bagi N1 tadi 12, 20, 14. Vektor bagi N2 tadi 2,
3, 4 kan? Check balik ya. 12, 20, 14, 2, 3, 4. Okey, betul. 12, 20, 14, 2, 3, 4. Okey, menggunakan formula yang kita tengok dalam cross product. So, sebelum ni kita tahu bahawa antara salah satu formula dalam cross product, U cross V, magnitude sama dengan magnitude U darab magnitude V sin theta. So, katakan N1 ni adalah U, N2 adalah V, maka kita boleh dapat sudut theta dengan kita substitute dalam formula ni lah. So, sin theta equal to N1 cross N2 bahagi magnitude of N1 darab dengan magnitude of N2. So, kena dapatkan cross product lah N1 dan juga N2. So, cross product dulu. N1 cross N2. So, I, J, K, N1 kita ada 12, 20, 14. N2 kita ada 2, 3, 4. So, kita akan dapat vektor I 20, 14, 3, 4 minus vektor J 12, 14, 2, 4 tambah vektor K 12, 20, 2, 3. So, sama dengan I 20 darab 4, 80. 2, 14 darab 3. 14 darab 3. 42. Tolak J 12 darab 4, 48. 14 darab 2, 28. 28. Tambah K 12 darab 3, 36. 2 darab 20, 40. So, sama dengan 80 tolak 42, 38 I. 48 tolak 28, 20. 20 tolak 20 J. 36 tolak 40 sama dengan negatif 4 tolak 4 K. So, ini adalah N1 cross N2. So, nak dapatkan modulus N1 cross N2 modulus. So, sama dengan square root 38 kuasa 2 tambah negatif 20 kuasa 2 tambah negatif. So, 38 kuasa 2 tambah 20 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 square root 1860. Square root 1860. Kemudian kita calculate modulus N1. So, modulus N1. N1 tadi kita ada 12 kuasa 2 tambah 20 kuasa 2 tambah 14 kuasa 2. So, 12 kuasa 2 tambah 20 kuasa 2 tambah 14 kuasa 2. So, sama dengan square root 740 modulus N2 sama dengan square root 2 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 sama dengan square root 29. Okay, saya besarkan sikit. So, kita ada sin theta equal to square root 1860 bahagi square root 740 darab square root 29. So, dapatkan hasil dia. Square root 1860
bahagi square root 740 darab square root 29. 0.2944. So theta kita ambil shift sign lah. So theta sama dengan 17.12 ataupun 17.12 degree saja. So kita dah dapat sudut bagi kedua-dua plane ni. 17.12 degree. Okay, selepas ni saya akan share lah saya punya calculation ni. Kalau kamu tak sempat, kamu boleh refer balik lah apa yang saya tulis ni. Nanti saya akan share dalam group. Okay, seterusnya. So kita dah selesai untuk para equation of plane. So last sekali adalah parametric equation of line. So ini adalah application yang terakhir dalam vektor chapter 4 vektor. So ini adalah application yang terakhir dan juga yang terakhir lah kita punya kandungan khusus kita yang terakhir. So kita ada parametric equation of a line in R3. R3 maksudnya kita ada X, Y, Z lah. So kita nak dapatkan satu equation bagi satu line di dalam R3. Line kita ni dia akan cross tiga plane lah. Plane X, plane Y, plane Z. Masing-masing ada tiga plane lah. Ada tiga dimensi. So a straight line L in three-dimensional space is determined when we know a point A, X1, Y1, and Z1 on L and the direction of line. So katakan kita ada tiga dimensi ya. Kita ada dimensi X, Y, Z macam kita sekarang ni lah. And then katakan ada satu line dalam dimension tersebut yang mana dalam line tersebut kita ada satu point. Kita tahu value point tersebut iaitu point A, X1, Y1 dan juga Z1. So dalam line tersebut dia cross 3-dimensional space. So maksudnya dalam paksi X pun ada value, paksi Y ada value, paksi Z ada value dan salah satu point dalam line tersebut kita tahu. Let's name the point A ya, X1, Y1, Z1. And then line tersebut juga kita tahu dia punya direction dia. The direction of line is conveniently described by vector. So let V be a vector parallel to L. So untuk dapatkan direction bagi line ini, so kita anggapkan kita ada satu vektor yang mana vektor V ini dan juga line ini parallel. So ini line L, ini vektor V, kedua-duanya parallel. Line parallel to satu vektor. So parallel maksudnya masing-masing menuju direction yang sama lah. So let V be a vector parallel to L. So if B, katakan satu point B berada juga dekat line L, maka ini adalah point A, ini point B. B be any arbitrary point. Arbitrary point maksudnya point ikut suka kita lah, kita nak letak ke mana point ni. Dia boleh jadi X, Y, Z sebab value dia masih belum tentu. Dia ikut suka kita nak letak kat mana. So kita letak kat sini, maka kita boleh ada, disebabkan kita ada point A, kita ada point B, maka kita boleh ada satu vektor AB. So kita boleh ada vektor AB. So this vector AB, because vektor AB ini berada dalam line L dan juga kita tahu bahawa line V ini parallel to line L, maka kita boleh katakan bahawa vektor AB
dan juga vektor V adalah turut parallel. So vektornya adalah salah satu skala T darab vektor V. So vektor AB equal to T dot V. T darab V ya. So panjang AB adalah sebahagian ataupun T darab V. So we can write vector AB equal to TV where T is a scalar. So now kembangkan vektor AB maksudnya point B tolak A lah. So X tolak X1, Y tolak Y1, Z tolak Z1 equal to T dot ABC. So kembangkan T darab A, T darab B, T darab C. So now X minus X1 equal to TA ya. This one X, this one also in X. So X minus X1 equal to TA. Y minus Y1 equal to TB. Z minus Z1 equal to TC. So kita ada tiga equation X, Y dan juga Z. So kita ada tadi X minus X1 equal to TA. Y minus Y1 equal to TB. Z minus Z1 equal to TC. So define X. So X equal to X1 plus TA. So define X. So bawa X1 ni ke sini. So jadi positif lah. So dapat X plus TA. Define Y. So bawa negatif Y ke sebelah sini. So jadi positif Y. Y plus TB. Define Z. So bawa Z ni ke sini. Jadi positif lah. So Z1 plus TC. Ataupun this equation you can write in matrix. So bila kita nak tulis dalam bentuk matrix. So kita dapat macam ni lah. X, Y, Z. X1, Y1, T1 plus T darab A, B, C. This equation can be described in terms of Cartesian coordinate when we eliminated parameter C from the parametric equation. So kalau dia nak dalam Cartesian coordinate, maka kita solve untuk T lah. So kalau kita nak solve untuk T, maka from this equation, kalau kita nak solve untuk T, so kita bawa balik lah. So X minus X1 bahagi dengan A. So sama dengan Y minus Y1 bahagi dengan B. Sama dengan Z minus Z1 bahagi dengan C. So dapat parametric equation. So sama dengan T. A, B, C cannot be 0. And let's see example number 20. Find parametric equation of the line that pass through point 1, 2, 3 and it's parallel to the vector 1, minus 1, 2. So kita ada a line. Line ini dia akan pass through point 1, 2, 3. So katakan kita ada satu line. Let's say this is L. Katakan kita ada satu point P. Point ini adalah 1, 2, 3. And line ini dia parallel dengan vektor V. Yang mana vektor V ini kita dah tahu. Because this is a vector V. So vektor adalah 1, negatif 1, 2. Maka untuk dapatkan equation of the line, let's say there are new point here. Point Q. Q adalah arbitrary point X, Y, Z. Maka kita akan dapat vektor PQ equal to TV. So Q tolak P, so X tolak 1, Y tolak 2, Z tolak 3 sama dengan T darab 1, negatif 1, negatif 2. So the parametric equation will be solve untuk X. So bawa 1 ke sebelah sini jadi X equal to 1 tambah T, Y equal to 2 minus T, Z equal to 3 plus 2T. Or kamu juga boleh tulis dalam bentuk matrix. X, Y, Z equal to 1, 2, 3 plus T, 1 minus 1, 2. So ini bukan bentuk matrix ini bentuk vektor. So vektor means kita ada satu kolom lah, satu kolom vektor. So ini kita panggil bentuk vektor.
From the result above, so soalan B tadi, kita tengok balik mana soalan B. From the result of A, state the parametric equation to the Cartesian coordinate. So untuk dapatkan Cartesian coordinate, solve untuk T lah. T sama dengan X tolak 1 bahagi 1, Y tolak 2 bahagi negatif 1, Z tolak 3 bahagi 2. So dapat untuk Cartesian coordinate. Alright. So let's go back to the exercise. Tengok balik exercise. So soalan dalam tutorial, soalan number 13. Find parametric equation for the line that pass through point 513 and parallel to vector 1, 4, minus 2. So, kita boleh lukis satu line. So, kamu lukislah satu line supaya kamu jelaslah apa yang kamu nak buat. So, katakan ini line. And then, kita ada satu vektor V yang mana parallel dengan line ni. So, vektor V diberi 1, 4, negatif 2. So, tulis 1, 4, negatif 2. And then line ada point P. P point dia adalah 5, 1, 3. So kita nak define the equation. So katakan satu lagi point adalah point Q. Q arbitrary point. So let's rename X, Y, Z lah. So vector PQ parallel to vector V in terms of PQ equal to T dot V. So vector PQ, define vector PQ because this is only 2 point P, point Q. So nak define vector PQ sama dengan Q tolak P. So vector PQ equal to X minus 5, Y minus 1, Z minus 3. Equal to T, darabkan dengan 1, 4, negatif 2. So X minus 5 equal to T, Y minus 1 equal to 40, Z minus 3 equal to minus 2T. So solve untuk X, X sama dengan 5 plus T, Y equal to 1 plus 40, Z equal to 3 minus 2T. So ini untuk A. Solution untuk A. So the parametric equation yang kita nak adalah macam ni. Ataupun mungkin kamu nak letak dalam bentuk vektor. So vektor X, Y, Z equal to 5, 1, 3 plus T 1, 4 minus 2. Oh, so dua-dua boleh buat lah. Okay, so soalan A, soalan B, find other 2 point on the line. Dapatkan lagi 2 point dalam line ni. So maksudnya ini adalah line L. So kita nak define any 2 point on the line. So mungkin kita ada point di sini ataupun di sini. Kita nak define another 2 point. So how to get another 2 point on the line? Senang lah sebab kita dah ada equation of the line. So ini adalah equation of the line. So nak dapatkan another 2 point, you can substitute any value for T. Kamu substitute sajalah T mana yang kamu berkenan. Contoh kalau saya substitute T sama dengan kosong, maksudnya kalau ya ada soalan ke? Saya punya skrin tak nampak. Oh, skrin tak nampak.
Lama dah ke skrin tak nampak? Saya tak perasan. Baru je. Okay. Baru je. Okay, so kita sambung balik. Dia nak kita dapatkan another 2 points. So kita dah ada equation of the line. Ini adalah equation of the line. So kalau kita nak dapatkan another 2 point, so apa yang kamu buat, kamu substitute sajalah any value yang kamu suka untuk T. So kalau kita katakan T sama dengan kosong, kalau T sama dengan kosong, kita akan dapat 5 tambah kosong, 1 tambah kosong, 3 tolak kosong. Kita akan dapat point dia 5, 1, 3. Tapi point ni adalah point P kan? 5, 1, 3 adalah point P. So tak payahlah guna T sama dengan kosong. So gunakan point, let's say kita gunakan point T sama dengan 1. So when T equal to 1, so X sama dengan 5 tambah 1, Y sama dengan 1 tambah 4 darab 1, Z sama dengan 3 tolak 2 darab 1. So X sama dengan 5 tambah 1, 6. Y sama dengan 1 tambah 4, 5. Z 3 tolak 2, 1. So another point yang kita dapat adalah 6, 5, 1. Mungkin kamu nak namakan point ni adalah PQ. Mungkin point ni point R. And another point, dia nak 2 point. So let's T equal to 2. So X sama dengan 5 tambah T. So 5 tambah 2. Y sama dengan 1 tambah 4 darab 2. Z sama dengan 3 tolak 2 darab 2. So 5 tambah 2, 7. 1 tambah 4 darab 2, 8, 9. 3 tolak 3 tolak 4, negatif 1. So, point S adalah 7, 9, negatif 1. Ni koma. So, now kita ada 2 point lah. Mungkin kamu nak T equal to 3 pun boleh. Equal to 4 pun boleh. Any value yang kamu nak lah. Okay, so untuk soalan number 13. One more. Kita ada soalan nombor 14. Find parametric equation that pass through point A and B. Alright. So soalan nombor 13 dan 14 lain sikit. Okay, untuk soalan 14A, find parametric equation for the line that pass through point A and B. So katakan kita ada satu line. Kita ada point line ini, kita ada point A, kita ada point B. Point A sama dengan 2, 4, negatif 3. Point B sama dengan 3, negatif 1, 1. So macam mana kita nak dapat equation untuk this line? Sebab kalau kita nak define equation of this line, mungkin kita buat AB sama dengan sum vector T darab V. Tapi kita tak ada vektor yang parallel dengan line ni. Kita tak ada vektornya ni. V ni kita tak ada. So macam mana kita nak dapatkan vektor V ni? So cara dia mudah saja. Apa yang kamu buat adalah mungkin vektor V ni because dia parallel dengan dengan line L ni. So another vektor yang parallel dengan L adalah vektor AB. So saya letakkan satu garis tebal sikit. So kalau kamu dapatkan vektor AB, so ini adalah vektor AB. Katakan vektor AB ni adalah vektor V. Satu vektor yang parallel dengan vektor L. Memanglah sebab dua-duanya duduk dekat line L. So now kita ada vektor AB where this vektor AB adalah parallel dengan L. And of course they are parallel because they are on the L. So apa yang kita buat adalah selain daripada kita guna vektor AB, so let's define new point. Katakan point yang baru kat sini. Let's say this is point C. So kamu boleh define dia sebagai untuk dapatkan equation of the line,
kita buat AC sama dengan T darab AB. Where this AB sebenarnya adalah V lah. So, dapatkan vektor AC. AC, because C is arbitrary point. So, C ni boleh jadi mana-mana saja point lah. Ataupun mungkin kamu tak mahu AC, mungkin kamu nak buat BC pun boleh ya. Vektor BC pun boleh. So, in this example, in this exercise, saya nak buat vektor AC. Atau kamu mungkin nak buat vektor BC equal to T AB. Boleh juga. So, vektor AC sama dengan C tolak A lah. So, X tolak 2, Y tolak 4, Z tolak 3. So, Z tambah 3. Parallel dengan vektor TAB. So, T vektor AB adalah B tolak A lah. Vektor AB sama dengan B tolak A. So, B tolak A sama dengan 3 tolak 2 tolak 1 tolak 4 1 tolak 3. So, 1 tambah 3. Tolak 1 tolak 4, 1 tolak 2. Okey. So, kita ada X tolak 2, Y tolak 4, Z tambah 3 sama dengan T darab 3 tolak 2, 1 tolak 1 tolak 4, tolak 5, 1 tambah 3, 4. So, yang X ini mesti sama dengan T darab 1, Y ini mesti sama dengan negatif 5T, Z mesti sama dengan 4T lah. So, X tolak 2 sama dengan T, Y tolak 4 sama dengan negatif 5T, Z tambah 3 sama dengan 4T. So, describe X. X equal to 2 plus T. Y equal to 4 minus 5T. Z equal to minus 3 plus 4T. Ataupun kamu nak buat dalam bentuk vektor boleh ya. X, Y, Z equal to minus 2 minus 4. Sorry, balik. 2, 4 minus 3 plus T darab 1 minus 5, 4. Okay, so ini untuk equation of the line. So, ini adalah equation to the line. So, kita dapat 2 plus T, X equal to 2 plus T, Y equal to 4 minus 5T, Z equal to minus 3 plus 4T. Alright, so saya kecilkan sikit untuk dapatkan lebih ruang lah. Saya nak buat semua dalam satu page saja. Size. Okay. Okay, soalan B. At what point does this line intersect with XY plane? So, dekat point mana? Oh, sorry. Dekat point mana this line intersect at XY plane? So, kita ada line tadi. So, ini sama dengan Z kan? Okay, so kita ada line tadi. This line is L. And this line intersect with XY plane. So, katakan kita ada plane. Plane kita adalah
plane, ini adalah plane X, ini adalah plane Y, ini adalah plane Z axis X axis, Y axis dan juga Z axis. So soalan dia, kat mana line ni dia intersect dengan XY plane. So yang mana satu XY plane? XY plane adalah plane yang ini. So ini adalah XY plane. Line yang merah ni adalah XY plane. So katakan kita ada line L ni, saya bawakan L ni ke sini. So now L ni dia cross XY plane. So dekat point sini. So bila dia cross XY plane, apa yang berlaku adalah X mesti ada satu value, Y mesti ada satu value, tapi value Z sebab dia hanya cross XY plane kat sini saja. Bila dia cross, kita nak point yang dia touch XY plane, maksudnya point kat sini, what is the value for Y? What is the value for Z? Point kat sini, ini value Z kan, so point kat sini maksudnya Z itu sama dengan kosong lah. So kita nak dapat bila Z sama dengan kosong, what is the value for X, Y? So mana equation kita tadi? Equation kita yang ni. This is our equation. So let's copy this one. Ini kita punya equation. So when the line touch XY plane, it happen when Z equal to kosong. So bila Z sama dengan kosong, barulah line tadi dia akan touch XY plane. So kita nak set Z sama dengan kosong. So when Z equal to 0, kita ada negative 3 plus. When Z equal to 0, what is the value for T? So negative 3 tambah T. So negative 4T sama dengan negative 3. T sama dengan 3/4. So when T sama dengan 3/4, Z sama dengan kosong. So substitute baliklah. When T equal to 3/4, value X sama dengan 2 tambah 3/4. So 2 tambah 3/4 sama dengan 2/1 tambah 3/4. So ini darab 4. Ini pun darab 4. 2 darab 4, 8. 8 tambah 3, 11. 11/4. So X sama dengan 11/4. Y sama dengan 4 tolak 5T. So 4 tolak 5 darab T. T sama dengan 3/4. So sama dengan 4/1 tolak 5 darab 3, 15/4. So di sini darab 4, sini pun darab 4, 4 darab 4, 16, 16 tolak 15, 1/4. Value for Z, Z tadi kita dah tahu, Z sama dengan kosong. So point yang dia touch adalah when X equal to 11/4, Y equal to 1/4, Z equal to 0. So ini adalah point dia. So dia akan touch pada 11/4, 1/4 and 0. So selesai untuk soalan B. So soalan 15 kita dah buat. So kalau kita tengok balik tutorial untuk vektor ni ada lagi ya. Ada lagi soalan. Soalan 16. So soalan 16 saya tak buat, saya tinggalkan. So kita akan discuss soalan 16 dalam next class lah selepas Aidilfitri. So next week kamu akan cuti seminggu, kemudian kamu akan naik, kita dah masuk minggu ke-13. So ada lagi 2 minggu lah, minggu 13, minggu 14. So minggu 13 dan minggu 14 kita akan recap balik semua apa yang dah kita belajar dari chapter 1, 2, 3 dan 4. Dan kita akan buat soalan untuk prepare for the final lah. So pastikan kamu hadirlah ke kelas, jangan tak hadir pula. Dan saya akan edarkan nanti survey lah untuk kamu bagi nilai untuk kursus ni. Alright, so saya akan share link untuk attendance. Isi attendance yang diberi.
And then rakaman kelas ni saya akan share dalam YouTube dan saya akan bagi link kepada kamu lah. Kalau saya share dalam Drive, kadang-kadang video dia akan sangkut-sangkut. So saya kena copy upload dulu link ni dalam YouTube dan saya akan share kepada kamu lah. Ada 2 kelas yang sebelum ni saya dah upload, cuma saya belum share lagi link dia. Nanti saya akan share sekali lah. Right, so saya ingat setakat itu sajalah kelas untuk pagi ni. So selamat bercuti, selamat menyambut Aidilfitri. Semoga ceria-ceria selalu. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Sama. Selamat Ayah, sir. Sama ayah. Thank you. Welcome. Thank you, sir. Sama-sama. Thank you, sir. Ya, sama.